video ni pergi kini dah macam. Lepas aku le keluar je dah, keluar beli okay kan. Lepas malam tak kuat kuat dia panen lor, pan tadi dia lor. Lepas malam mu ya sewa dia pada tadi dia lor. Lepas kampu sewa tu ni ori tadi lor, mana? Puna lepas itu belum kali. Dua bulan tiga bulan tiga belum kali. Pihon ni udah tak ada kereta, tak ada, tak kuala apa ni. Waktu hanya tinggi, kau kuda apa? No, apa ni? Kau kuda apa? Mem kuala dah, lalu ni hobi kuala, halal kau kuala, hakua kuala, kaya kuala Israel dah. Kau kuala ni apa? Kuala tak mana kuala malo. Kau kuala ni tak cakap kuala lebih ilah dah ni, lebih bagus, lebih ilah dah ni. Kemudian kau kuala ni, betul ni kau kuala ni. Bang tu kuala ni. Lebih jadi aku keluar dengan kau, jadi KB aku keluar dengan kau, jadi KN aku keluar dengan kau. Aku cek kui pala dah ni, T dot tu li, kot tu dot tu li. Nah, itu milam mana beli orang ni? Milam mana beli orang? Aku ni cakap tuan nak beli apa? Bapak konsert file betul dah lah. Tangga bapak aku lihat tangga cakap baca uba je dah. Semua ada. Semua lebih jauh lagi lah bapak. Semua konsert file dah terkait. Tapi konsert file dah terkait ni beli elok dah lah. Tapi konsert file beli tiri lebih dah mana? Aye, kita kita tapi ada nak guna nama mati, no? Nego geser tu ada ni wa. Tawan ni aku ni, oba ma, oba apa pula? Dah show tu kek ni percan tu wah, oh, percan tu dah dulu lepas ni dah mak wa, lepas ni dah mana wa ni, deh. Lewa baju ni, bangun yang ilah tak kalah tak berdeh dah cium, lewa, bapa pula dah, bapa pula dah, bapa cula dah dah di tu, lepas kenapa pula kita? Kenapa pula kita? Bapa, ku kle, demi kle le. Aduh orang tak tahu kita kewa, kele kemak ku mau produk ni nyala tak? Ya, ya kewa nyo, bagaimana menaik kuat lu ini tim kaya ni, tak naik ni kemak hekin lu lah kele petak kiu, le naik dia petak kiu, pemilih hekin lu lah bro ni, bagian ti nyala le bagian ni berpilih bujang lalu, tak le bujang ni mesti lu nezu lah, bermasa degau lah, hezaroh paroh kebe lah, kekau kebe lah, wenye kebe lah ni kiu tu, kuat kele history ni, berpilih bujang lalu. Nak ke bijak tewa baru bijak lor, peminat ni pemandu. Bijak tewa tanda lu kelak kerja bijak lor, dapat peminat ni pemandu. Bapa bijak hati aku kelak dah buat jadi lor, bapa kelak kerja ni lu dah peminat lu niaju lor, tawa tak ke lu niaju, tapi bapa kau itu tak ke kau kerja bijak hati aku. Aku ni le, we ni bapa tampil kelak lor, bijak ni demi bapa, we ni bukak kau kerja, bapa hati lor dah keluar tu lor, we ni bapa kau. Puyon ni ke wakabra, hendak lah ber, pabu ni makiro, bayo, bayo ni wakabra, tapi wasif. Abu ni wen ni puyon ni, abu ada sewa nak ke, dia tak ada bini puyon kelo lor. Abu ni tak kira dah, jadi oh, wen ni bukan nak puyon kelo, abu ni ber, mibat dia ni lor, dia uar lor jadi ni, puyon lebih ber. Abu ni contoh ke ni, bukan uar lor tadi, pabu pelari no, tangi dah mana, bukan luki kuat. Nen tim dale, nen tim dale, awe azam dale. Le awe ni Thailand, dodo keke emek bukoroli. He pura university dodo li bukoro wale Thailand bukba kima bukoro ni. Bukwa udah kotu li lo, muka pi udah kotu kotu li lo kotu li mat bukong. Ule yoga na gini wa pawa kon Thailand emek bukoriya wa yee wa oyu lo wa. Aku ni kiri pura bukong mat bukong. Nale li lo, yale li lo. Bukman lo. Kami hanya cuma saya ada kebangsaan dengan data kita baca ni. Lawan monokun ni, ni tak padu duduk di lawan ni pasti. Tak padu duduk di lawan, kami tidak siapa ni. Kami lawan kita komnas tu. Di dalam ni bukan soro orang sasuji, tapi bukan soro awak ni kau ni. Padu duduk di lawan, lepas pulau dah mahu, lepas terlalu awak mon, terlalu kuat ke? Pula ni bapra keler. Kui bah kelo, kenyal tu yo balik. Kui free, kui yo helon yo. Hey, Omar, tak, Omar tak, tak, tak. No, kui gigi yo balik. No, kui yo free wah, kui yo ni udah tarik tarik le. Aku ni wes ikon ni, pemir temanya ni ni, kenyal wah. Pemir bah pulau dah ni, boleh bukai terus kenyal wah, cuma ni aku. Bah pulau dah, bah elo dah. Hei macam ni tu lama. Lepas hei gigi bah, tu lama hei gigi bah. Tapi cuma ni pemir. Netami itu, terlalu banyak mana wajar dibeli. Wajar sih kalau responsibility. Kebab ulah yang mana kita dibeli.
when you go bowl at the game, Pagno to Gasus, permitting you that Pagno and Pompama, another Pagno. I went in the Sajan and back in the lobby. No, but where did you find it? Let him look for the fight in the Nagajera about that. We didn't give back. Pepper cheese, a joke. It's here. Two a dear funny to me with a casting up a little bit of the park. Pagaba, put on a two a good day. Bugging it up to a good day, make care of other, off a photograph, and make care of other, a two field and it. Little child water care group, a little community water care group, a little bug, little work care group, they want to shin over your low water neighbor, low water neighbor. But you only have what I see and end up so soon and be out of California and take it, your hand. I would take a lot for your shinka, shaitan, or over your restaurant for your money, Manita, whatever. Put or look again, but you only have what you need here. Again, if I may love who win, if I may my demonstration, who will be my demonstration, how about when you pull rock to rub your lap to rock? Or when the book was in the world, but your two one is so love on your own. What did my mean? According to that, find a little, whatever joke. But have a little kid called Bill, remember Denny. Super power people, people love where I remember Denny. Remember, I didn't know about. Remember, I didn't know about. Learn all in the Maran door, the Maran. ก็แห่งหาที่ออนเซาว่าออนดันเดนกัวเลตากูเลตาเดตาอย่าเอาก็เป็นมาแล้วนี่หนอว่ะพวกนี้ล่ะตากูว่ากูเตะละปลีเดปาติละไฮสคูลนี่ฟรีกูได้ไปเจอกับพาเกือบมาเกือบเคลียร์ละแล้วพ่อบ้านเขาเลยยูนิเวอร์ซิตี้นั่นก็ฟังได้ละกูดอดูละพวกนี้ละเขาทำทีมกูเกือบเคลียร์เซอร์กินเนี่ยมันเนี่ยละมิลิตรีเดปาร์ชิ่งกับกูเกือบเคลียร์เซอร์ละคิดนี่ตอบบุญเนี่ยแล้วดูนี่ตอบบุญเนี่ยกูออร่าก็ได้คะแนน ก็ตัวเล่นมิลิตรีคอลเลจก็ตัวเล่นมิลิตรีแคลเมนต์มิลิตรีแคลเมนต์และสืบวันตัดสินยังก็พูดต่อก็พูดต่อตัดสินนะโปรโจเตอร์บอกเราไปเดี๋ยวไปเราไปเล่าตัวเราไฮสคูลไปเนี่ยก็เนื้อเราไปเนี่ยด้วยนี่ก็เนี่ยว่าได้ยูนิเวอร์ซิตี้ดีกรีและสืบวันบอกตัวเราตัดสินนะบอกตัวเราตัดเราเกิดการเดินไปแค่ละไซน์ฟิสิกส์คอมพิวเตอร์แค่ละแค่เจ็ดด้วยนี่เราไม่ตัวเราตัวเราเว้ยยูนิเวอร์ซิตี้ดีกรีพวกนี้ละตอนเราบ้ามาเดินไปเจอ